Persidangan Dewan Rakyat meluluskan ruang undang-undang Agensi Kawalan dan Pelindungan Sempadan Malaysia 2024 yang bertujuan menubuhkan Agensi Kawalan dan Pelindungan Sempadan Malaysia MCBA. Ia diluluskan dengan lebih suara bersetuju selepas bacaan kali ketiga dikemukakan Timbalan Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Shamsul Anwar Nasarah. Dengan penubuhan MCBA, agensi ini akan mengambil alih keseluruhan fungsi-fungsi agensi kementerian di pintu masuk seperti JIM, JKDM kecuali fungsi pentafsiran dan kutipan duti atau cukai di pintu masuk yang kekal di bawah Jabatan Kasam Diraja Malaysia, Markis, JPJ, Perhitan dan Kementerian Kesihatan Malaysia. Beliau berkata demikian ketika penggulungan perbahasan RUU tersebut. Peralihan fungsi itu juga tidak akan menjejaskan agensi atau kementerian berkaitan di luar kawasan pintu masuk negara.